بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة يوم الدين أما بعد Muslimin dan Muslimat, para pelajar, para pencinta ilmu Alhamdulillah pada hari ini 1 Safar 1445 Bersamaan dengan 18 Saribulan 8 2023 Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al-Adhkarun Nawawiyah Kitab Zikir yang disusun oleh Al Imam Al Hafiz nawawi rahimahullahu taala rahmatan wasi'ah. Sambungnya kita yang ada kita arah tu uh, bab yang ke-146 Babul Adhkaril Mustahabbati fi As-Saum. Bab zikir-zikir bacaan yang dianjurkan kita kita baca ketika berpuasa. Jadi kita akan belajar zikir untuk ber berpuasa. Kita dah mula dalam siri yang lepas iaitu bermula dengan zikir bacaan ketika tengok anak bulan. Masuk bulan Ramadan baca zikir. Zikir tu bukan untuk Ramadan saja, zikir tu termasuk semua bulan. Semua bulan bila mari awal bulan kita zikir, kita baca doa tengok anak bulan. Cuma Tuan Syekh kita, Syekh Nawawi Rahimahullah, dia letak dalam bak puasa sini. Sebab bulan Ramadan ni bulan yang ditunggu-tunggu oleh ramai orang. Kerana oleh semua orang. Bulan haji ramai juga yang tunggu. Tapi orang kaya je tunggu, orang yang boleh pergi haji. Ya. Tapi Ramadan kaya, miskin, sesak, tidak apa lagi. Susah, semua tunggu. Bahkan orang miskin, gembira dia bila mari bulan Ramadan. Sebab apa gembira? Hah, makan free. Hari-hari dia -hari orang jamu di masjid. Betul tak? Oh, suka dia naik timbangnya dia. Orang lain puasa kurus, dia bertambah puasa lagi naik. Sebab apa? Makan mewah. Tak habis nak makan. Kalau rajin lagi boleh tolong basuh, bunyi basuh apa ni? Puyuk di dapur, boleh ambil makanan-makanan yang lebih kita kata nikmat. Alhamdulillah. Mari kita berzikir. Yang patut dibaca pada bulan bulan apa? Pada bulan Ramadan. Bagi jemaah yang ada kitab terjemahan muka surat 355 355 nombor 2 zikir-zikir yang dianjurkan ketika puasa. Qala al-Imam nawawi rahimahullahu taala yustahabbu an yajma'a fi niyyati as-sawmi bainal qalbi wal lisan dianjurkan untuk menggabung menggabungkan niat berpuasa antara hati dengan lidah apa dia maksud macam kita duk buat le ni lah nawaitu saum radin an adai Sambung ke aku atas balik pastikan ni ha ingat tak ingat agak ha. tak dengar ah ha. Jadi niat puasa siapa ya tak Oh tu niat panjang. Niat pendeknya saja ke puasa esok niat adalah hati ya kelas. Jadilah puasa. Mudah ya kan? Tapi kalau kita masuk pasti jadi payah. Nawa itu radin an ada ifardhu ramadan hadhihi sanati lillahi taala panjang. Tapi hok panjang itulah jadi resmi, betul Kalau tak niat tu so macam tak jadi ya. Lah tak syarat. Niat ya dalam hati kita sudah jadi. Tengok Ibn Nawawi kata apa? Sebagaimana pendapat kami dalam setiap amal ibadat. Jadi pandangan Imam Nawawi nya dia suruh campur di antara lidah dengan hati. Tapi ingat, tengok ni. Apabila hanya dalam hati, maka itu cukup. manakala kita niat dengan hati je, saja aku puasa esok cukup memadai. Apabila hanya dengan lidah, orang ni kata dengan lidah, aku puasa esok hari, aku puasa esok hari, bertempik dia tapi hati tak tak niat. Jadi tak ada. jadi. Jadi ke tak? Ada. Tengok. Maka disepakati tidaklah cukup. Mana tak jadi puasa dia? Sebab dia niat dengan lidah tidak masuk dalam hati. Maka kesimpulan kita an-niyatu tulis kita awal an-niyatu mahalluhal Niat itu tempat dia adalah hati. Bila kita dah niat dengan hati kita, cukup memadai. Niat dengan lidah saja tak jadi tapi setengah ulama kata elok kita kembangkan dua niat dengan hati dengan lidah kita mengatakan niatlah dengan hati kalau tak kata dengan lidah pun tidak mengapa uh, tanda kita sikit belajar belajar dopit dopit mana catat kenapa kenapa bila kita nak puasa wajib mesti kena niat pada waktu malam kalau kita nak puasa sunat, boleh je niat pagi esok. Ha, siapa dia boleh jawab, dia bijak. Kenapa? Kalau puasa wajib, puasa perdu, puasa puasa Ramadan kau, puasa nazar kau, puasa qadha kau, mesti niat pada waktu malam. Tak kira lah, malam tu daripada maghrib. maghrib ni. Setaklah ni niat, ataupun sampai ke sebelum subuh esok, mesti malam. Tapi kalau awak niat puasa sunat, tak apa. Pukul 10 esok, hmm, malah aku makan hari ni ha, ya, baik aku puasa kita pun niat aku puasa hari ni jadi apa dia boleh jawab apa sebab berbeza di antara hak ni boleh niat malam, niat siang yang ni kena niat malam ha salah ya takut tak ingat ah cerdik awek ah lagi ha ya sebab dia fardu ha ah. Ha. ah. Mujulah ada pelajar-pelajar kita hak Puasa fardu mesti cukup satu hari. Mesti cukup suatu hari tak boleh kurang. Jadi kalau kita niat daripada malam lagi, bila mari esok subuh, tap masuk waktu subuh, kita sudah berniat puasa. Oleh. Tapi kalau puasa sunat boleh kita mula setengah hari. Kita mula esok jam 11.30 pagi. Niat puasa boleh. Adakah pahala dia sama dengan niat satu hari Atau boleh separuh Separuh ya boleh sebab Dia ikut waktu dia niat Tapi syarat dia belum makan lah Kalau sudah makan tak jadilah puasa dia ha, Jadi oleh kerana puasa wajib ni Maka dia mesti cukup satu hari Tidak boleh kurang walaupun sedikit Maka dia kena niat malam Puasa sunat tak apa tak penuh pun Maka dia boleh niat pada waktu siang Tapi dengan syarat belum lagi makan Pada waktu pagi dia kalau makan ngak-ngak siap dah. Pukul 12 malam begini, pukul 12 tengah hari sapu mulut punya aku puasa hari ni. Jadi Heh? tak hadir lah tu. Ha, wadah. Kalau orang mari tanya pula, kenapa lah puasa fardu wajib ni kena niat malam? Puasa sunat boleh niat pagi. Boleh jawab dah. Ya lu aku boleh Kaya aku suruh jawab kan? Boleh. Tak apa nak angguk lagi tu. Anggap pokok ya, anggap senyum Tak, nah, pokok anggup. Baiklah. Tulis itu, adab orang berpuasa. Tulis tepi kita, adab orang berpuasa. Disunatkan apabila dihina dan diperlekehkan, diperlakukan bodoh oleh seseorang ketika puasa. Mana kita puasa, orang mari kacau kita. Mari kacau kita, mari kata, hei, bahasa tak betul jalan. Bahasa dia ni Ya, dia, dia kata kita macam-macam lah. Dia yang penting dia perli kita ke. Dia nganyi kita ke. Dia kata tak baik pada kita. Maka adalah dia mengucap. Dia kena kata. Ini so'im. Ini so'im. Tak apalah tak kata aku arak pun. Kalau orang yang mari nak balas kita silap mata. Sorry bang. Saya puasa. Nah, kalau Pak Cik. Maaf lah Pak Cik. Ambo puasa hari ni. Ha, jadi Pak Cik pun sengih tu. Mereka puasa. Tak kena nak balas dengan orang puasa. Jadi dia pun lari. Mudah-mudahan. Habis tinggi dia marah pula. Dia nak tunjuk warak tak. Ha, dah, Maka ini Nabi kita aja Sebab bila kita kata ini so'im. Dua sebab. Tanda ni pelajar. Dua sebab kenapa Nabi kita ajar Sebab yang pertama kita nak ingatkan diri kita. Bahawa aku ni puasa. Jangan duduk balas dengan orang. Jangan duduk kelahi dengan orang. Jadi kita diamlah kalau orang nak kelahi pun sebab yang kedua Nak suruh orang yang berkelahi tu Biar dia tahu kita ni tak Tak nak kelahi dengan dia Kita puasa Pengalaman Anak dengan Arab jadi Orang Arab Orang Melayu tak tahu Kita tak teh lagi Anak bawa kereta sekali Memang salah dia pun Dia masuk rempuh ni Kita pun tekan brek kuat Pecek hum. oh dia buka tingkat cermin Seret marah kereta celik Biasalah kita ni orang Melayu Dia Arab Dia Jawa Dia panggil Jawa Melayu ni Bobe-bobe duk ngepek, kita pun buka kereta tingkap. Ya Syekh, ini saim, aku puasa. Bila kita kata macam tu, dia tutup tingkap kereta dia tu pakai gigi selalu, tak kaji banyak. Dia kata antas gis gigi selalu. Ha <laughs> maknanya ada hak nabi kita ajar tu jadi. Melayu aku nak test sekali dah. Kita test sekali aku nak tahu. takut lepas kata ayat puasa dia celak mata kita ajak gocoh lah, pula. Ah penyakit. Jadi jangan duk terah lah, jangan duk terah. Kalau jumpa sungguh kata, kalau tak jumpa jangan cari pasal. Lama pergi sekat kereta orang, apa yang tunggu orang marah, kata ini so'im. Ha, boleh pedoh. Jadi kita kena kata, saya berpuasa, sebutlah dua kali, tiga kali, biar dia dengar, mudah-mudahan dia insaf, insya Allah. Qalan nawawi, warwina fi sahihai al-bukhari wa muslim, min Abi Hurairah apa ni? an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala as-siyamu jannatun Nabi kata puasa itu perisai puasa itu perisai fa iza sama ahadukum fala yarfus wala yajhal apabila salah seorang di antara kamu berpuasa maka janganlah berkata kotor Jangan duk cakap mengaruk, cakap orang panggil lucah, nyapu orang kelanta kata, dah lucah ni nyapu kelanta. Yang penting jangan cakap bahasa-bahasa yang tidak baik. Dan jangan buat tindakan yang bodoh, mana duk kelahi dengan orang, duk balah dengan orang jangan. Wa ini muruun qatalahu ausyata mahu falyakul inni saim inni saim marratain. Jika seorang menentangnya berkelahi dan menghinanya hendaklah dia mengatakan saya sedang berpuasa bang saya sedang berpuasa dua kali atau tiga kali sebanyak dua kali itu nabi ajar kata-kata tersebut hendaklah diucapkan dengan lidah dan diperdengarkan kepada orang yang menghina agar dia menghentikan keburukannya itu satu pandangan pendapat lain mengatakan diucapkan dalam dalam hati agar tidak sampai membalas perbuatannya dan dapat menjaga puasanya. Mana bila kita kata ini sahih, mana kita sabarkan diri kita tak nak kelain orang. Ha, jadi dua ada dua pandangan. Jadi kita kata elok kita sebut biar orang tu dengar kita juga menghayati apa yang kita kata. Pendapat pertama lebih benar. Erti syatamahu adalah menghina dengan harapan dibalas. Dengan penghinaan yang lain, ini dipanggil provokasi. Mana kalau ada orang probok kita, jangan jawab. Jawapan dia inni saim inni saim. Boleh weh. Eh? Ha, jangan duduk balas ni boleh Ramadan dan balas juga. Allah gi bazar Ramadan sampai bertumbuk-tumbuk, apa benda? Puasa apa lagu ni perangai dak? Boleh kira. Kalau kelahi di bazar, ha tak tahannya berkelahi di tangga masjid. Berebut parking kereta. Ah, ha, penak. Boleh Ramadan. Nak gimana dua orang pacik kelahi ni? Nak gi tadarus Quran. Nak gi tadarus Quran? berbaloh tangga masjid. Ai baik demo duduk rumah wei, kayak gitu. Nah, orang puasa orang tak kelai. Pakinglah jauh sikit apa salahnya. Nah, kecuali kita tu orang OKU okay Tak boleh nak berjalan. Ha. Nah. Hadis 544. Hadis 544. Warwina fi kitabai At-Tirmizi wa Ibn Majah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam salasatun la turaddu da'watuhum as-sha'im hatta yuftir wal imamul adilu wa da'watul mazlum maksudnya tiga orang yang doanya tidak ditolak ha, orang yang mustajab doa ada tiga kumpulan dalam hadis ni tulis yang pertama Orang yang berpuasa sanggah sehingga dia buka puasa. Manakala kita ada hajat apa-apa nak berdoa, kita puasa. Kita puasa. Sebab orang puasa ni mustajab doa. Satu. Yang kedua, pemimpin yang adil. Pemimpin yang adil. Ha, jadi kalau pemimpin duduk provokasi, duduk ngata ke orang tu, payahlah nak nak mustajab doa. Tu. Yang ketiga doa orang yang diunayai. Orang yang diunayai, orang yang kena kena kau orang, kalau dia berdoa, insya-Allah doa dia mustajab. Jangan ngenak kau orang. Hatta orang kafir, orang bukan Islam, kita tak boleh kena. Tak boleh kena. Sebab Islam tidak ajar kita kena kepada siapa-siapa. Kena kepada orang kafir pun tak boleh, kena kepada haiwan pun tak boleh, kena kepada pokok-pokok pun tidak tidak dibenarkan. Pokok kalau kita nak tebang kan, buat kayu api boleh. Tapi kalau kita kan, sahaja saja kita katok pokok nak suruh sakit dia tak payah. Ha, orang panggil tak ada sebab. Hadis ini Imam Al Tirmizi mengatakan hadis ini hasan. Uh, demikianlah riwayat dia sampai huruf uh, apa ni hakada ar-riwayah ar riwayah hatta bitta hatta dengan huruf ta hatta yuftir sebab apa sebab ada satu riwayat tulis apa dari riwayat lain hina yuftir dengan dengan ya. Hina yuftir maknanya mustajaknya dua orang berpuasa ketika dia nak buka puasa. Ketika nak buka puasa. Tanda tanda ada riwayat lain dengan ya. hina hatta ta tukak pada ya. Hina yuftir. Mana ketika tiga apa? Ketika dia nak buka puasa. Jadi orang orang puasa ni waktu mustajak kuat ketika nak buka puasa. Ha, ni kita ambil masa itu untuk berdoa kepada Allah Azza wa Jalla tak kira lah puasa fardu ke puasa sunat mudah-mudahan Allah Taala anugerahkan kepada kita mustajab doa. Tulis kata kata Syekh Mastu muhaddiq dia kata hadis ini hasan bi syawahidihi apa ni hasan bi syawahidi maknanya hadis tu dhaif ta tapi dia dengan syawahid jalur-jalur yang lain naik darjah hasan kita kata alhamdulillah. Mai kita berpindah kepada bab 147. Bab ma yaqulu indal iftar. Bab bacaan ketika berbuka puasa. Ha, baik kita bila, bila kita nak buka puasa, kita nak baca apa, kita nak kata apa. Eh, kita nak kata apa weh? Mai kita belajar. Hadis 5 4 5 قال النووي رحمه الله روينا في سنن أبي داود والنسائي عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أفطر ها نعم يا أبا ابن عمر قال Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila berbuka puasa nabi baca doa ni. Baca do Ha? Nabi kita baca doa ni. Ikut semua. Zahabaz-zama'u, <San> tama'at qan'u, wabtalatil wa ajru, thabatal Allah, kata lagi nak dengar, kena ke tak kena? lagi apa? Kata lagi. Ha ingat dah tu tak? Ingat dah. Alhamdulillah. Jadi bila kita adat dia tulis. Tulis dia punya tertib. Mula-mula kita bila orang azan, kita pun baca bismillah. Kita makan apa? Rutab rutoq pertama yang lembek tu kalau ada kalau tak ada tamak kering tamak biasalah tamak hok tangkal tu ah ha, tu termasuk dalam separuh rutoq sebab dia lembek kan dia nak tamak hok lembek ha, jadi kita makan tamak tama, biji apa ni bismillah makan rutoq atau buah kurma kemudian kita minum air kita baca doa ni sebab doa ni makna apa Zahab al-zama'u telah hilang rasa haus Dahaga Wabtallatil uruq telah basah seluruh orang nadi Wasabatal ajru insyaAllah telah tetap pahala puasa InsyaAllah Jadi kalau kita tak makan lagi kita Zahab al-zama'u macam mana boleh hilang dahaga Belum minum Wadah nah, Jadi adak dia Bismillah Makan Minum Kemudian baru Baru baca doa ni Mana doa ni baca selepas selepas kita selepas kita apa selepas kita makan hadis ini tanda pelajar hadis ini hadis sun hasan hadis hasan maknanya baik dia punya riwayat kenapa hak ni kata al az azama az u azama az u dibaca pendek artinya rasa haus sebagaimana firman Allah taala dzalika biannahum la yusibuhum zamaun yang bermaksud ialah kerana mereka tidak ditimpa kehausan surah at-taubah ayat 120 saya sebut di sini walaupun sudah cukup jelas namun saya melihat masih ada orang yang salah mengucapkannya hingga dibaca panjang zahabaz zamau salah jadi iman Nabi telah baca zamaun azzama Maknanya dahaga, haus apa baca itu ha, Itu yang kita kena baca Hapalah doa ni ya. Ingat ada tadi tak? Alhamdulillah Dalam kitab perisal muslim ni semua ada Dalam risalah yang kita bagi ni Risalah ni ada Ha? Tajuk dia Risalah Ramadhan nombor 4 Sunat, adat sahur dan iftar Pelajar-pelajar boleh ambil Dalam tempat kita bagi tu Tak kira puasa wajib ke, puasa sunat ke Baca doa ni ya. Nah. InsyaAllah kata Bacaan yang seterusnya Bacaan yang kedua Dalam uh, puasa Kata Nawawi Rahimahullah Ta'ala Warwina wa ruwina, Fi sunani Abi Dawud An Mu'adhi bin Zuhrah Annahu balagahu Tengok Kami riwayat dalam sunan Abi Dawud Daripada Mu'ad bin Zuhrah Telah sampai kepadanya Jadi maknanya balaghahu maknanya riwayat dia tu ada ada lekat tengah tu sampai kepadanya bahawa diriwayatkan nabi sallallahu alaihi wasallam apabila berbuka puasa nabi baca doa ni Allahu Allahumma laka sumtu kata wa wa ala rizqika aftartu Ha, ya, tulis, tulis hadin Tengok, Nabi Muhammad kata Ya Allah, untukmu aku berpuasa dan atas aku berbuka demikianlah diriwayatkan secara mursal mana tak sambung maka oleh itu bacaan ni tulis sanad dia daif sanad dia daif hak sahihnya hak hasan baca yang pertama tadi akan timbul soalan eh tak boleh kita baca kita dah hafal lama dah doa ah ni nah daripada mula-mula puasa dulu tidak hafal doa ah ni eh kau ni pun tak apa juga duduk belakang apa? Aja katanya Oh, panjang lagi bodoh. Nah, wabika so, wabika amantu Allah. Kalau nak baca sebagai doa bacalah. Cuma kalau kita nak kata inilah yang dia amal oleh Nabi sukar sebab hadis dia tuai. Wah deh, tu nasi hadis kita tanda supaya pelajar-pelajar kita ni ada maklumat. Nah, tanda lah mana pensiunya. Tulis hadis ni tuai. Baca tak apa tapi jangan jangan bertegas bahawa inilah amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang disebut oleh sebahagian penceramah kita. Sanad dia dah. Bacaan seterusnya Waruwina fi kitab Ibn Sunni an Muaz bin Zuhrah juga qala kana ruwiya anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam apabila aftar qala. Jadi Muaz bin Zuhrah juga meriwayatkan dikatakan bahawa nabi ketika berbuka dia baca doa ni alhamdulillahillazi a'anani fa sumtu kata ah ha, gua nak seluh ni tak aja kata ni tak ha tak aje jumpa lagi ha jumpa mujur mengaji jumpa alhamdulillahillazi a'anani fa sumtu warazakani fa aftartu. Segala puji bagi Allah yang telah menolongku sehingga aku dapat berpuasa dan telah memberiku memberiku rezeki. Tu dia weh. Tambah dan memberiku rezeki. Gugu dia punya perkataan rezeki jatuh dalam terjemahan ni. Nah, rezeki sehingga aku dapat berbuka. Kalau Tuhan tak beri rezeki tak makan apa kita? Nah, tak nak makan pasir. Tulis. Hadis ini juga daif. Hadis ini sanad uh, sanad dia juga daif. Sanad dia lemah. Kalau nak baca sebagai doa baca. Tapi nasbah kepada Nabi kena bagi tahu ini riwayat dia tidak sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Membaca seterusnya. 5 5 4 8. Kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni daripada Ibn Abbas dia berkata diriwayatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila berbuka puasa membaca doa ni. <Sessizuk> Allahumma lakasumna laka <Sessizuk> wa ala rizqika aftarna, <Sessizuk> <Ala rizkika> aftarna. <Sessizuk> fa taqabbal minna <Sessizuk> innaka antas samiul alim Ya Allah untukmu kami berpuasa Dan atas rezekimu kami berbuka Maka terimalah daripada kami Sesungguhnya engkau maha mendengar Lagi maha mengetahui Tulis hadis ini Sanak dia Da'ifun jiddan Terlalu lemah Tulis Da'ifun jiddan Mana kalau yang terlalu lemah ni Jangan katalah daripada Nabi Kata ada riwayat Diriwayat daripada Ibnu Abbas ha, payahlah. Inilah antara doa-doa yang yang maksur dibaca yang diriwayatkan. Yang sahih atau sahih kita lain tapi ini yang diriwayatkan. Kemudian 549 549 Kami riwayatkan dalam kita warwina fi kitab Ibn Sunni maaf ani bin Abbasin Qala hmm. Dia kata eh, sudah, sudah dah ni kan Selesai dah ni Kita sambut lain pula Warwina fi kitabai Ibni Majah wa Ibni Sunni An Amdillah Ibni Abi Mulaikah An Amdillah Ibni Abi Mulaikah an Abdullah ab an Abdullah ibn Amr al As radhiyallahu anhu maqala. Sami'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqool. Inna lil saimi inda fitrihi la da'watun ma turad. Hmm, dengar ini. Kata di Amrullah bin Abi Mulaikah daripada Amrullah bin Amru dia berkata bahawa dia riwayatkan bahawa aku dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innal sa'imi inda fitrihi lad'watan matrud." Sesungguhnya bagi orang yang berpuasa ketika berbuka puasa, mana dia bila waktu dia nak buka puasa memiliki doa yang tidak ditolak. Jadi kita kenapa Nawawi buat hadis ni tulis? Tulis pelajar, hadis ni riwayat dia daif riwayat dia daif dhaif dot da Tapi campur dengan hadis lain Tadi kita hadis lain tadi ada mengatakan bahawa di antara doa yang mustajab orang yang berpuasa ketika dia berpuasa ada riwayat kata ketika dia berbuka puasa. Jadi mana iman Nawawi rahimahullah taala ajar kepada kita dua perkara. Yang pertama bila kita nak buka puasa kita baca doa apa yang kita nak. Nak berapa dia? Mun apa Nak kaya? Amin tak kaya bini nak oh alah, alah. besar hok jawab pun Hei, kalau mau dia tengok kanyak tengok ha, ha nanti lah tu nanti habis ngaji esok nak kahwin doa ya lah ni pun boleh doa ya Allah bila aku nak kahwin esok berilah rezeki isteri yang yang baik yang solehah kita ni awal pilih bini jangan duk pilih banyak-banyak dua kara yang mau pilih nak tulis ke tak tulis? Ha, nah, yang pertama juru. Juru tu salihah lah. Yang kedua comel. Ada. Hal lain apa lu kira? Dah. Ni enggak senara 10 nak bini. So, kali pak tua cari tak jumpa. Alah uh, nyanya. Cerita orang Arab cerita dia nak bini usyarak banyak. Mak dia tak tahu habis kapo man tak jumpa. Tahun ni tak jumpa dia gugusa go daripada 10 tinggal 9. Lama-lama tua dah dia tak jumpa lagi. Dia berayak mak saya gugur semua dah syarat-syarat 10 sepuluh tadi, ni so lagi syarat. Gak apa dia? Asal kau perempuan jadilah dia. Kan. <yimpanan> <tuh> ha, Pergi dah dia. Dia memilih. Ya. Ha, ha, ha eh cerita ni. Bola kaca budak-budak ni. Yang pentingnya, eh, bagi orang mana kita pekoh adik pekoh kita ni, mana belum buka puasa, kena berdoa kepada Allah Ta'ala. Kita minta apa yang kita nak untuk kebaikan dunia dan kebaikan di di akhirat. Ada dua permohonan ni jangan lupa. Kebaikan dunia, kebaikan akhirat. Minta. Kemudian bila bila sudah berbuka puasa, barulah kita doa doa tadi. Zahab azama apa semua sekali tu. Lepas ni kita terbalik orang beri dia berdoa. La. Orang azan, bismillah makanlah. Dia doa apa lagi nya? Ha, salah gitu. Salah format. Ya, yeah, mana belum azan kita doa. Bila orang dah azan buat apa? Bismillah. Makan. Sudah makan baca doa pula. Ha, baru betul. Baiklah Ibnu Abi Mulaikah mengatakan aku mendengar Abdullah bin Amru pada waktu berbuka puasa mengucapkan. Ha hak ni bukan hak bukan hadis tapi asar. Tulis awal. Diketulis asar. Asar maknanya asar ni apa ni riwayat daripada sahabat dia baca oh, ni ha kata belakang Allahumma, Allahumma inni as'aluka as bi rahmatika allati, allati wasi'at kulla shay allati, an li Allahumma Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla Anta an taghfir li eloknya kita tambah lagi wali walidayya wali, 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 wali tu bukan hak hak tak ada ni sebab tak kira okay lah kita kata nak ampu kita saja mu ayah kita saja. Si. Ah, ha, tambah maksudnya ya Allah sungguhnya aku mohon padamu dengan rahmatmu yang mencukupi segala sesuatu agar engkau mengampuni aku dua ibu bapaku siapa lagi orang kita sayang kalau ada isteri isteri dan anak-anakku ha sebutlah ha, jadi kita kita boleh tambahlah tambah siapa-siapa lah, tambah. saja yang kita sayang sebut doa dalam doa kita ni jangan tak sebut ni dok doa doa atar ke swasta nak swasta pula cari pitih bulan Ramadan isi borang sana sini kita kata tak payah duk main borang-borang baru borang borang kita sebagai anak sayang kepada ibu bapa berdoalah minta dengan Allah azza wajalla jangan ada swasta kepada orang faham weh senyap pe tahu swasta ada kau ke jual borer dekat puasa siapa dia nak pahala kayuh dia isi RM50 RM100 RM500 ada ada tengok kau ada isi dah borer tu lu ayo so, tak saya isi kita buat sendiri baru kita baru betul kita sayang kepada ibu bapa kita. Ah, ha, tu dia. Tamaklah bacaan pada muslim muslimi dan muslimat kalau tak mau ambil dalam perisal muslim, ambil dalam risalah kita ni. Sunnah adab bersahur dan iftar, kan? Ha, baca buku ni apa? Insya-Allah terdapat maklumat-maklumat yang telah kita uh, letak dalam dalam kitab ni insya-Allah. Ha, kita akan berpindah kepada Doa ketika kita makan di rumah orang. Ha, ingat molek awal. Gi makan rumah orang jangan jadi pacak. He. Mun kena pacak. Pacak ni kalau dia makan darah orang, sudah dia makan dia kata gapo? Dia kata gapo? Tak kata gapo, bok jatuh gak pakai lembek, sidra. Ha. Kita pun jangan jadi pacak. Sudah-sudah makan rumah orang pakai nyok-nyok kelik tak kata gapo. La. Kita kena doakan kepada tuan rumah. Ah doa-doa yang kebaikanlah. Allahumma arzuqlahum fi ma razaqtahum barik lahum fi ma razaqtahum. Baca doa-doa yang kita yang diajar dalam kitab kita bersama kita muslim ni, ya Allah berilah keberkatlah kepada tuan rumah ni. Berilah rezeki yang luah kepada dia. Dia pun semangat nak ajak kita mari pula. Semangat ke tidak? Ni tidak macam pacak sudah tuan dia tengok dah mu tambah tiga kali tadi. Lepas waktu sudah makan, balik senyap gitu. Tua dia kata gimana dia tu dia? Dah tiga kali tambah senyap. Oh, hita-hita tengok buku tapau pula buah kelik pasal perang. <laughs> <laughs> ada kedok perang, perang lagi ni? Dia no. terjawab. Ada sekali eh? No. Jangan buat lagi tu tak baik. Kalau kita pergi tua dia rumah ajak mari makan sini bukan mari punggah. Ha ni ramai orang. <laughs> orang yang tak kurang-kurang adab. Dia <laughs> pergi makan rumah orang siap dengan plastik dah. <laughs> Punggah balik pula. Ah, nah, kalau kita ada masyakah. Contohnya mak sakit ke rumah. Tak. Boleh kita minta. Bang. Mak saya sakit. Dia ingat. Dia ingat. Nak, juga makan daging. Kambing buah hara ni. Nah, kita minta lah. Buat sikit dia bagilah insyaAllah. Tapi. <tuh> jangan jadi pacak. Boleh. Jangan jadi pacak. Ketika makan rumah orang. Nah, yang, yang patutnya macam mana? Tengok. Qala Nawawi rahimahullah taala babu ma yaqulu idza aftara inda qaum. Bab doa ketika kita berbuka puasa di rumah orang. Tak kira lah rumah orang ke di masjid ke di surau ke. Hadis 550 550. Qala Nawawi kami riwayatkan dalam Sunan Abi Daud dan selainnya dengan sanad yang sahih. Ah ha, tanda awal. Pelajar hadis ni sahih. Daripada Anas bahawa Nabi SAW bertamu. Bertamu itu mana dia pergi, dijemput ke rumah Sa'ad bin Ubadah. Salah seorang daripada ketua puak-puak pu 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 ansar, kaum ansar. Sa'ad bin Ubadah ni salah seorang daripada penghulu kaum ansar orang Madinah. Orang kaya. Dia menghidangkan kepada Nabi SAW bi khubzin. Roti wa zaitin minyak uh, tulis, tak letak garis dia di bawah tu ada riwayat lain kata lebih sahih dikata bukan zaid tapi yang diberi itu uh, iaitu bi khubzin wa zabib roti dengan anggur dengan zabib zabib ni kismis ah uh, orang panggil apa kismis buah zabib lah, buah zabib nah, tidak mari kata zabib zabib tulis dia. minyak ada riwayat kata wasabi Yang pentingnya Nabi kita pergi makan buka puasa umar Kemudian baginda sallallahu memakannya. Kemudian baginda sallallahu mengucapkan doa ni. Kata, "Aftara indakumus saimun." Wa wa akala ta'amakumul abrar. Wa sallat alaikumul malaikah. <laughs> Mu yang hidup lagu gini pula. Dah, sudah sudah makan kat. Aftara indakum saimun. Tu yang rumah kata mana pula tu? Dah. Lah, baca doa biasa ya. Aftara ni kuda. Ni kita berlagu nak suruh pelajar-pelajar ingat. Ha kata. Mu kata sini di rumah orang tak sedut lagu lah. Kata. Aftara indakum saimun. Aftara indakumus saimun. Wa akala ta'amakumul <tang> abrar. Wa وصلت عليكم, وصلت عليكم الملائكة telah berbuka orang-orang yang berpuasa di tempat kamu makanan kamu dimakan oleh orang yang baik orang okay, baik baiklah orang okay, puasa ni semoga para malaikat memberi selawat mengucapkan doa berdoa minta ampun kepada kamu suka tak suka tu rumah kalau kena lagu ni kau lauk okay. doa oh, ni do jadi pacar. Senyak, tak jadi percak senyap tak ada dah. Nah. Kita tak tengok ada sebuku tangan dia orang lagi balik. Ah uh, padah. Padah eh. Jangan bangah, gitulah. kita hmm. dah. Boleh. Doa oh, tadi sahih, sahih. Dalam riwayat lain, ha ah, ni kata ni. Warwina. Fi kitab Ibn Sunni an Anas kan Nabi sallallahu alaihi wasallam idza aftara inda qaumin da'a Jadi kata di Anas apabila Nabi kita berpuasa di di mana-mana rumah orang ataupun di mana-mana tempat orang maka dia baca doa ni. Supaya doa tak adalah aftara inda qaumus saimun wa akala ta'amakumul abrar wa sallat alaikumul al malaikah. Ada ini juga sahih. Tulis nota tapi adakah untuk orang puasa saja ataupun boleh je kita doa umum di sini ada khilaf ulama ada kata doa ni kalau kita pergi buka puasa rumah orang ada yang mengatakan tak tak puasa pun tak apa bila kita makan rumah orang kita boleh baca doa ni kan aftar indakumus saimun wa akala ta'amakumul abrar wa salat alaikumul al malaika boleh dibaca walaupun bukan bukan berpuasa ha, boleh juga jadi kita kata bolehlah. Yang pentingnya uh, yang jelasnya nabi kita uh, nabi kita kata ni bila ketika berbuka berbuka puasa kan. Ni ada lagi bacaan-bacaan yang yang kita ajar ni tentang tentang pergi buka puasa rumah orang ni. Mana dia punya hak kelebihan majlis kahwin? Mana ni? Macam ambil dia punya pamplet uh, Ada-ada majlis perkahwinan Situ kita ajar dua bacaan Dalam Pisa Muslim ada Tapi kita nak Nak suruh pelajar ni mudah ingat Ada dua bacaan yang kita ajar Yang pertama bila kita pergi rumah orang Kalau ada majlis kahwin Kita doakan kepada pengantin Bila kita sudah makan Nak balik boleh kita doa ni doa ni aftara indakumus saimun wa akala ta'amakumul abrar wa salat alaikumul al malaikah mengikut sebagai ulama kata doa ni dibaca juga mana-mana rumah orang yang kita pergi kita makan boleh baca doa ni tidak khusus kepada buka puasa saja dan satu lagi bacaan ni ha dalam dalam ni lalai salah kahwin ni ada bacaan bila kita sudah makan kita berdoa kepada tuan rumah Allahumma barik lahum fi ma razaqtahum waghfir lahum warhamhum kada Allahumma barik lahum fi ma razaqtahum. razaqtahum waghfir lahum, waghfir lahum. Waghfir lahum. warhamhum Comel baca ni. Ya Allah ampunilah mereka tuai rumah ni dan rahmatilah mereka dan berkatilah mereka pada apa yang telah engkau kurniakan rezeki pada dia. Wih banyak lagi, biarnya buat jamu yang banyak lagi. Hadis ini sahaja diruayat oleh imam, muslim. Cari apa dah? Eh? Baca ni. Baiklah. Kita berpindah kepada doa malam Lailatul Qadar. Manakala kita malas puluh akhir Ramadan, elok kita baca doa ni. Qala Nawawi rahimahullah ta'ala, warwina bil asani disahihah, kami riwayatkan dengan sanak-sanak yang sahih dalam kitab At-Tirmizi, An-Nasa'i, Ibnu Majah dan selainnya daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha bahawa dia bertanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, apabila saya bertemu dengan malam Lailatul Qadar, mana malam ini kita tengok tanda-tanda Lailatul Qadar, apa yang aku nak baca?" Maka Nabi kita aja baca quli. Quli itu macam yang baca. Itu arahan. Fa'amar quli kau bacanya tak kurang eh kata Allahumma Allahumma innaka afuwun innaka afuwun tuhibbul afwa tuhibbul afwa fa'fu anni fa fa'fu anni fa Allahumma Allahumma innaka afuwun innaka afuwun tuhibbul afwa tuhibbul afwa fa'fu anni fa fa'fu anni fa ya allah, ya allah sesungguhnya engkau maha pemaaf maka e eh, ha, Putuh dia punya terjemahan Maka maafkanlah kepadaku Maafkanlah kepada kesalahan aku Tulis tambah apa? Maafkanlah segala kesalahanku ha, Jadi ini dia panggil uh, Ada kadang-kadang kita dengar orang tambah tak Allahumma innaka afun karimun tuhibbul afwa Jadi tambah karim tu Ada setengah ulama hadis kata tidak sahih Tambah perkataan karim Tapi tak salah Sebab memang Allah Ta'ala tu karim Baik. Para ulama Syafi'i, tulis tuan. Para sahabat kami, itu maknanya para ulama Syafi'i mengatakan disunatkan untuk memperbanyakkan mengucap doa ni. jadi 10 akhir Ramadan, malam-malam akhir 10 kita kena banyak ucap doa ni. Allahumma innaka afuwn tuhibbul 'afafa' fa'fu 'anni. Disunatkan pula membaca Al-Quran, membaca zikir dan doa di tempat-tempat dan waktu-waktu yang mulia penjelasannya secara umum dan terperinci telah disebut dalam siri yang lepas-lepas. Oh, Imam Nawawi tak mau cakap banyak. Dia kata mungkin cari hak belakang kita sudah sebut dulu. Hmm. Qala Syafi'i berkata Imam Syafi'i rahimahullah dianjurkan pula usahanya pada siang hari sama seperti usahanya pada malam hari. Maknanya bacaan kita pada siang hari doa kita zikir kita baca Quran kita sama dengan malam dia kata malam atau qadar si ada lah walaupun si ada atau qadar dia masih lagi bulan Ramadan kita kena teruskan ini adalah penegasan Imam Syafi'i dan disunatkan pula mendoakan kepentingan kaum muslimin kerana itu merupakan kebiasaan orang-orang soleh dan hamba-hamba Allah Taala yang beriman semoga Allah Taala beri taufik pada kita apa dia maksud mana boleh waktu kita puasa ni doa kita, doa untuk keluarga kita, doa untuk kita orang yang sayangi dan kita doa lah umum kepada pemimpin-pemimpin supaya jadi baik, jangan rakus, jangan tamak, jangan zalim, jangan khianat ke rakyat, jangan duduk duduk mewah dengan harta negara. Nah, jangan duduk curi sana sini. jadi itu dia panggil doa kita kepada para pemimpin biar dia jujur supaya dia berlaku adil. itu baik tamaklah kita. Yang terakhir zikir-zikir ketika i'tikaf. Ah. Apa? Okay. Apa dia makna i'tikaf? Tengok dalam risalah ni. Ni risalah kita ni, risalah Ramadan nombor 2, Ramadan al-Mubarak Lailatul Qadar dan i'tikaf. Dalam ni panjang kita hurai makna i'tikaf. I'tikaf tu maknanya kita duduk dalam masjid kita masuk dalam masjid, kita etikah kita duduk situ beribadah, tak keluar keluar daripada masjid itu mana etikah. Jadi apa yang patut kita buat bila kita beretikah? Disunatkan membaca Al Quran, baca zikir, bagi nasihat kepada orang. Buat yang penting, muduk dalam etikah, jangan duduk buah, jangan duduk mengaru, jangan duduk orang panggil habiskan masa kila wakali lagau sana sini, jangan. Sebab bila kita etikah mana kita potong dunia kita berhubung dengan Allah Azza Wajalla. Ni aku pelik zaman zaman nak kemak ni. Nak pergi mana pak cik? Nak pergi ATK. Sebit dia bawa alat dia. Tiga telefon bawa. Apa apa? Ada tak habis tak habis bateri dia ni orang ni pula. Enggak apa ATK, enggak lagi tu. Nah. Di rumah saya abuk kena marah ni dia duduk di masjid sedak main telefon. La. Patutnya handphone tak bawa dah kita nak ATK. Bawa handphone cak ayam. Tahu cak ayam? tiga tiga satu kosong tu kan okay? hok tak ada gambar tu ha, ni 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 takut emergency orang rumah sakit ke ada masyarakat ke dia tak apa ha, ayah dia tu klik ni anak sakit perut ni tapi kalau duk main kau ni tiga nak lah pula dah tengok hok tu tengok hok ni hmm tak jadi etikah lah etikah ni kita duk di sini kita baca Quran kita solat kita baca kitab-kitab agama barulah jadi etikah okay, kalau tidak tubuh yang tikah di masjid otak dia duduk melilau sana sini talipu dia duduk merayak entah ke mana wallahu alam tamaklah perbincangan kita tentang bacaan-bacaan ketika bulan Ramadan ketika berpuasa secara umumnya insyaallah kita akan sambung dalam siri yang akan datang Azkari kitab azkaril haj kitab zikir-zikir bacaan-bacaan ketika mengerjakan haji insyaallah Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.